pelajar semua kembali bersama saya, host anda Wani Keri, bersama guru jemputan kita, Cikgu Kala Devi, anak perempuan Arumogam. Apa khabar Cikgu? Sihat? Baik, sehat. Apa, sehat. apa khabar Wani? Khabar baik seperti biasa. Kita nak mulakan subjek kita hari ini. Tapi sebelum tu, Wani nak share sikit lah. Macam ada pelajar yang kata pendidikan moral ni dia sebenarnya macam agak susah nak hafal nilai-nilai dia. Agak susah cara teknik nak jawab. Jadi untuk memulakan subjek hari ini, Um, dari segi apa dan teknik macam mana nak kuasai pendidikan moral ni sendiri cikgu. Terima kasih Waninya kerana memberi peluang kepada saya untuk bersama anda dan ya. juga murid-murid di hadapan di ni. Mm -hmm. Baiklah sebenarnya apa yang murid-murid cakap memang benar ya. Pendidikan moral bukan satu mata pelajaran yang boleh dianggap enteng ya senang skor ya sebab memang ada banyak benda yang diperlukan ya boleh murid-murid untuk menjawab ya. Mm -hmm. uh, yang pertama tadi ialah dari segi menghafal nilai. Kalau dahulu pada peringkat awal murid bukan sahaja menghafal 36 nilai uh -huh. tetapi mereka juga perlu menghafal definisi penuh uh. untuk setiap 36 nilai itu. Wow. Dan 36 nilai ini daripada tujuh bidang pembelajaran jadi mm -hmm. berbeza-beza. Jadi uh, tapi sekarang ini uh, murid bolehlah uh, gembira sikit kerana uh -huh. mereka tidak lagi perlu menghafal nil, definisi penuh nilai tersebut. Mm -hmm. Tetapi Sekurang-kurangnya murid perlu menghafal semua nilai yang diberikan tanpa kesalahan ejaan langsung. Okay. Itu syarat pertama. Yang bahagian-bahagian lain pula murid juga perlu menguasai topik-topik yang diperkenalkan kepada mereka di tingkatan 4 dan juga tingkatan 5. 5. Jadi kalau ada murid-murid yang tidak langsung menyentuh buku teks tingkatan 5 dan 4 memang bahaya. bahaya kerana oh. soalan ditanya daripada buku teks dan seperti yang Betul? kamu tahu Kumpulan yang tahun ini yang mengambil periksaan SPM pada 2021, yeah. mereka adalah pengguna terakhir buku teks tingkatan 5 tahun ini. Sebab mm -hmm. silibus yang baru hanya mempunyai 18 nilai uh -uh, dan sukatannya 18. berbeza daripada sukatan sekarang. Mm -hmm. So memang persiapan yang lebih hebat perlu dibuat oleh murid-murid. Ya? Tapi untuk yang kali ini, Cikgu macam mana nak kuasai lebih-lebih lagi dalam soalan seperti soalan struktur, soalan esay dan apa? sebenarnya murid-murid perlu fokus ketika menjawab um, kertas ini dan untuk mendapatkan skor A ataupun plus untuk SPM dua orang cikgu. Persiapan pertama yang saya rasa kamu boleh buat ialah hmm. menghafal semua 36 nilai. Okey, menghafal. Hmm. Bila saya cikgu sebut menghafal, ya. cikgu sebenarnya telah pun mencipta satu teknik menghafal nilai menggunakan sentuhan ya dipanggil oh. touch and remember. Touch and remember, okey. Pada bernari? tahun 2005 di mana pelajar hanya perlu menyentuh anggota badan dan mengingat semua nilai. Macam mana nak hafal dengan hanya sentuhan cikgu? Okey, cikgu perkenalkan dulu 12 lah nilai dalam bidang perkembangan diri ya sebab kalau kita buat semua 36 habislah slot hari ini ya. Baiklah. Ya, saya... untuk bidang perkembangan diri kita ada 12 nilai. 5 nilai bermula dengan huruf K. Okey. Okey, 2 nilai bermula dengan B, B, dua nilai H, H, head okay. dan kita ada nilai uh, tiga lagi nilai campuran RAT ya jadi kita okay. lihat macam mana kita buat ya Okay, untuk 5k sentuh kepala kita kata kepercayaan kepada tuhan mm -hmm. kerana kepala ini kita semua agama menggunakan kepala semasa bersembahyang sujud dan sebagainya so ini yeah. nilai kepercayaan kepada tuhan Okay. so saya rasa dalam periksa bila pelajar sentuh kepala dah tahu kepercayaan kepada tuhan uh -huh. yang ini hati jadi nilai kasih sayang kasih sayang K yang kedua Okey kasih sayang. Kemudian kita ada ikat perut, kesederhanaan. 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 Okay. Ikat perut. Okay. Kemudian ini dacing, ke a keadilan. Betul keadilan. dacing. Keadilan, ya. Betul. Okey dan kita buat kerja dengan tangan jadi kita sebut kerajinan. kerajinan. Habis lima nilai, lima sentuhan. Oh, Okey. Okey, kemudian kita pegang kaki berdiri di atas kaki sendiri, nilai ber dikari. Berdikari. Okey, okay, bila orang bagi kerja kita buat dengan sungguh-sungguh bertanggung, bertanggungjawab. Yes. Kemudian bila bercakap nilai H. Ha? bila bercakap mesti bercakap dengan sopan, Hemah. hemah tinggi. Hemah tinggi. Nilai okay. hemah tinggi. Yang ini duit, harga diri. Harga diri. Dah habis. Kemudian kita ada tiga nilai akhir, berfikir, otak, nilai rasional. Kita perlu berfikir secara rasional. Rasional, betul. Kemudian kita perlu ada nilai apa ni? Hmm. Jangan terima wang rasuah dan sebagainya jadi amanah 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 ah, okay. jangan terima rasuah dan akhir sekali cincai jangan cincai jangan kisah toleransi. toleransi so habis 12 nilai sentuhan wow cikgu uh, itu Ma untuk 12 saja lagi ada ya lagi 36 jadi saya perkenalkan 12 dulu untuk okay. para pelajar jadi selain itu cikgu antara cara untuk mengingati nilai-nilai yang diberikan um, apa uh, Baik, bahagian yang perlu difokuskan yang memberi markah paling banyak dalam kertas pendidikan moral sebenarnya. Baiklah, pendidikan moral, uh, silibus baru, silibus yang ada sekarang ni sudah diperkenalkan sejak tahun 2001 ya. Jadi sekarang dah hampir dekat 20 tahun ya. Dan uh, buku teks Tingkatan 5 memang saya yang menulis buku teks itu pada masa itu. Dan uh, kalau kita lihat fokus pertama murid-murid yang suka mengabaikan buku teks. Saya tak berapa setuju dengan konsep murid dah tidak memegang buku teks langsung sebab selama ini pengalaman kan kami, soalan-soalan yang diambil memang menyentuh buku teks tingkatan 4 dan juga tingkatan 5. So, kalau kamu tak buka langsung buku, bagaimana kamu nak jawab soalan? Betul? Sebab benda ni dah, dah disediakan. Yeah. So, kita baca, kita fahami dan jawab. Mm -hmm. Itu adalah uh, apa orang kata, persediaan pertama. Betul. Buku okay, jinak, teks. Jinak-jinakkan diri dengan buku teks. Buku teks. teks. Okay? Kemudian, yang perkara yang kedua ialah Uh, sekarang ini soalan moral lebih berfokus kepada dua aspek iaitu kebat kemahiran berfikir aras tinggi dan juga KBKK kemahiran berfikir secara kreatif dan juga kritis. Jadi murid-murid tidak boleh mengharapkan jawapan yang memerlukan jawapan sebutkan lima prinsip rukun negara itu bukan tahap tingkatan lima. Ya, Okey, dia mungkin tanya soalan apakah nilai yang ingin diterapkan dalam prinsip rukun negara yang pertama. So itu yang murid perlu jawab. Dan oleh kerana dia fokuskan kepada kemahiran berfikir aras tinggi, murid perlu memberi, nombor satu, alasan. Alasan. Sesuatu tindakan, sesuatu perbuatan, suatu isu, apa alasan untuk murid bertindak demikian dan berikan nilai yang berkait dengan tindakan tersebut. Yang penting alasan itu munasabah dan sesuai. Ya, dengan jawapan sesuai cik. dan ada elemen-elemen moral. Okey, kita lihat slide yang berikutnya. Baiklah, kalau bagi soalan struktur, ya katakan markah yang diberikan peruntukan perlu diberikan kepada peruntukan markah ya jadi pelajar bila menjawab dia kena tengok markah ya kalau fokus itu memberi huraian atau penerangan contohkan dia kata terangkan gaya hidup sehat. kalau satu markah lain kalau dua markah kita perlu beri dua jawapan okay. contoh di sini gaya hidup sehat kita lihat kita perlu sentiasa bersenam itu satu itu, markah satu penerangan okay. tapi bagaimana huraian bersenam sekurang-kurangnya bersenam tiga kali seminggu kalau murid tulis, kita perlu bersenam untuk menjamin gaya hidup sehat, dia tak dapat markah yang kedua. Dia hanya oh. mendapat markah di depan sahaja sebab yang belakang itu jawapannya tiada, tiada isi. Tiada faham. Tiada isi. Mm -hmm. Okey, dan murid perlu membaca soalan dengan teliti. Sebelum okay. menjawab soalan struktur, dia perlu gariskan dulu kehendak soalan. Mm -hmm. Jangan tersilap memahami keperluan soalan. ya. Uh, dalam pengalaman saya, ramai murid yang pandai pun eh, tersilap hmm. eh, membaca soalan. Terutamanya soalan itu dia merujuk kepada siapa. siapa? Dia tanya kepada siapa. Hmm. Isu yang disentuh isu apa. Dan kesan itu kepada siapa. Okey. Dan selain saya dah sebut tadi, mahirkan nilai. Eh. Kita lihat yang berikutnya. Baik. Kita tengok pula soalan esay. Esay. Eh. Baik. Soalan esay adalah satu lagi bahagian yang penting kerana membawa 40 markah ya untuk keseluruhan kertas ini. 20 markah. 20 markah. Hmm. Maaf ya. Baik. Esay, murid perlu tulis nilai untuk semua soalan. Sama ada soalan soalan tu minta nilai atau tak minta nilai untuk selamatkan jawapan tuliskan nilai untuk semua jawapan sekurang-kurangnya berapa cikgu a uh, Cadang, selalunya dia nak tiga tapi saya cadangkan lima sebab lima, uh, lima okey okay. sebab nak selamatkan kalau nilai salah, salah. masih boleh diselamatkan okey okay? kerana dalam semua soalan nilai mungkin diberi markah jika tidak cukup alright okey kemudian amalkan boleh jawapan lebih daripada yang diminta kalau pun dia sebut di situ, terangkan tiga ciri, uh -huh. murid boleh menulis lebih daripada tiga ciri ya. Okay. Lima atau enam ciri. ciri. Dan okay. bagi esay, saya cadangkan jangan kedekut masa, jangan kedekut menulis, jangan fikir ing habis. Yeah. Tulis sebanyak mungkin huraian, penerangan dan contoh. Dan di okay. sini tak boleh mengira perkataan. Moral, esay moral tak ada bilangan patah perkataan. ya. Oh. Dan Persoalan yang murid selalu tanya, cikgu, SC perlu guna perenggan atau tidak? Itu bergantung kepada kamu. Tetapi kalau kamu menggunakan perenggan pun tak salah. Dan kalau kamu tak nak guna perenggan satu perenggan pun tak salah. Tapi jangan guna point form. Jangan letak dash ke point form ke nombor untuk menjawab SC. Ya. Ada soalan yang meminta murid menjawab jawapan berdasarkan nilai. Tiga nilai. Dia terus tanya nilai. Ya. Jadi Hai. kalau boleh, boleh lihat pecahan markah. ya. Kalau untuk soalan yang minta nilai dan pelajar tak jawab nilai langsung, dia jawab macam karangan bahasa Melayu, Aha. maksimum dia boleh dapat markah sembilan sahaja. Okey, sembilan. Okey, dan lihat pecahan berikutnya. Kalau pelajar jawab satu nilai, sembilan huraian diberi markah. Kau sepuluh markah. 10. Kalau dia jawab dua nilai, lapan huraian diterima. Tiga nilai, tujuh huraian diterima. Macam mana pun maksimum markah AC ialah sepuluh. Okey, tadi saya dah sebut walaupun tak diminta nilai, murid perlu tulis ya dan esei boleh ditulis sama ada menggunakan perenggan atau tambah perenggan yang saya cakap tadi ya dan nilai boleh disenaraikan di bahagian atas ya pelajar tak perlu menyelitkan nilai dengan jawapan ya mereka boleh teruskan nilai dan sebagainya dan mereka boleh jawab ikut kepintaran murid okey jadi itu merupakan panduan-panduan untuk soalan struktur dan esei juga cikgu dan saya pasti lepas ni cikgu ada lagi input yang penting untuk pelajar-pelajar semua tapi sebelum tu cikgu kita berehat dulu sebab lepas ni kita akan bersama dengan cikgu Minggu Kala TV di segmen seterusnya. Jangan ke mana-mana bersama saya, host anda, Wani Keri di Breakout at Didik TV. Bye-bye.